21 kes jangkitan COVID-19 membabitkan varian Delta dan Beta dikesan di Terengganu pada Julai sehingga hari ini. Daripada jumlah itu, sebanyak 12 kes membabitkan varian Delta, manakala 9 lagi varian Beta. Menurut Pengarah Kesihatan Terengganu JKNT Dato' Dr. Kasimani Embong, peningkatan kes varian Delta amat membimbangkan pihaknya kerana keboleh jangkitan yang lebih cepat. Ini kerana varian berkenaan telah merebak dan dikesan di 7 daerah di Terengganu. Hanya Kuala Nerus je yang belum kita kesan dengan varian ini. Kalau kita lihat di Setiu kita ada 1, di Kuala Terengganu kita ada 4. Di Marang kita ada 3, 2 di Kemaman, 2 di Dungun, 5 di Hulu Terengganu dan 4 di Besut. Orang ramai diminta agar terus patuh SOP ditetapkan. Beliau ditemui selepas program mobilisasi vaksinasi dari rumah ke rumah di Bukit Payung Marang. Sementara itu, lebih 90% penduduk dewasa di negeri ini telah menerima sekurang-kurangnya satu dos suntikan pertama vaksin COVID-19.